Baik, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang menonton video pada hari ini. Dan hari ini kita bersama sahabat kita, Man. Apa khabar sahabat? Waalaikumsalam, apa kabar? Baik, sihat sejahtera. Baik. 71 poin ni. Ini padu ni. Baik, apa perasaan? Apa perasaan sahabat? 71 poin, game week 9. Perasaan tak cukup bagus lah. Sebab sebelum deadline tu, saya sudah tikam Mbeumo untuk captain. Tapi entah apa siatan, saya pergi Haaland. Aduh, saya macam terus kecewa sikit lah. Aduh. Okey lagi sahabat, captain kan Haaland. Saya triple captain. Lagi haru. Aduh. Saya tengok dalam data dalam 380k triple cap. Ya, ramai. Memang ramai. Sebab mereka anggap konon-konon nak dapat point macam lawan Ipswich lah, game week 2. Ya. Tapi yang bisanya sahabat, Haaland gol minit awal. Kan? Jadi dalam hati kita dah cakap, wah, ini 5 ke 4 gol kan. Bila kita berharap tu, itu yang bisa tu. Saya pun berfikir begitu juga. Mungkin akan kenduri gol lain ni. Tapi memang teruk lah. Aduh. Tapi itulah, sahabat dah jangka untuk Mbeumo sebagai kapten lah. Itu sayang kalau tidak 30 poin Ya, betul. Baik sahabat, sahabat ada, saya nampak tim sahabat ada Calvert-Lewin. Apa sahabat nak buat game week ni, Calvert-Lewin? Okey, dengan Calvert-Lewin ni, saya ambil dia waktu saya buat wildcard dululah, game week 7 tak silap saya. Tapi saya tengok dia punya performance dalam beberapa game ni, tak silap 7 game ke 6 game, memang dia blank. So saya bagi dia last chance lah untuk game week 10 ni. Jadi dalam Twitter semua sedang heboh nak bawa masuk Cunha. Sahabat tak berminat ke nak bawa masuk game week ni? Kemarin saya ada tengok data daripada squad Wolves dalam training. Saya tengok Cunha tengah memasang ais batu di lutut dia. Saya tengok Wolves punya, ya betul, saya tengok dia punya lawan Wolves. Saya tengok dia punya tengah, saya tengok memang ada gambar, nanti mungkin saya share dengan sahabat nanti. Dia tengah memasang ais batu kedua-dua lutut dia masa training yesterday, kemarin lah. Kemarin. Cumanya mungkin ada sakit sikit ke, kebas ke, nak pastilah. Tapi dalam gambar tu memang dia letak kedua-dua lututnya ais batu lah. Saya tengok. Jadi ada risiko cedera Risiko cedera. Saya rasa risiko cedera tu mungkin tidak juga mungkin kuat. Cumanya kena berhati-hatilah. Kita tengok dia punya final conference nantilah macam mana nanti. Dia punya jurulatih tengok macam mana. Baik sahabat, nampaknya Haaland ni tak ikut expectation lah kita kurang-kurang harap dia nak 2 gol nak 2 gol. Jadi saya tengok tim sahabat dah ada Salah. Adakah sahabat merancang untuk jual Haaland? Untuk setakat ni planning saya belum lagi jual Haaland, tapi mungkin saya akan korbankan Calvert-Lewin dululah. Saya akan korbankan Calvert-Lewin dululah. Sebab memang dia punya performance memang betul-betul mengecewakan lah. Last game dia, tak silap saya dia offside ke? Ya, gembira saja tu gol tu, tapi aduh, dia offside pula di sale baru-baru ni. So saya akan korbankan di sale adalah untuk tapi game week ni simpan dulu Game week ni sahabat simpan dulu. Saya simpan dulu. Okay. So saya kena kumpul tips dulu, bagi satu peluang lagi lah.
Baik sahabat, Fabianski sekarang dah jadi penjaga gol utama. Kita dah lihat game week lepas dia jadi penjaga gol utama, padahal Ariola masih ada dalam padang. Jadi game week ni sahabat ada rancang nak jadikan Fabianski sebagai penjaga gol utama. Sebab kita tengok Flecken pun tak boleh pakai lah. Ya, betul. Saya pun kecewa dengan Flecken sebenarnya, tapi saya tengok dia punya fixture mungkin boleh membantu sikit, tapi dalam perancangan memang Flecken kena jual jugalah. Memang poin memang nak dapat lah 2-1, aduh macam kecewa jugalah. So saya sudah Jadi kalau sahabat jual Flecken, nak beli siapa sahabat? Sahabat nak beli siapa? Mungkin saya akan beli sales lah. Okey, sebab rekod pertahanan lah. Ya, satu rekod pertahanan dan juga dia punya mata save tu dia ada. Banyak dia save, so mata dia itu boleh membantu kita punya point lah. Baik sahabat ada Brennan Johnson. Brennan Johnson jadi sahabat akan kekalkan game week ni? Ya, saya akan kekalkan sebab nak tunggu next game tu dia lawan apa? Dia Ipswich. Ya, betul. Dia lawan Ipswich untuk next game. So saya tengoklah. Sebab dalam planning saya nak masukkan tu Jorginho Rutter lah. Itu saya punya planning lah. Saya tengok jadi sahabat ni nak masukkan siapa tadi sahabat? Jorginho Rutter. Oh, itu dari Brighton Brighton. Cumanya saya akan simpan Johnson untuk dalam 2 game ni. Mungkin game week 13 begitu ataupun 12. Mungkin saya akan guna 2 tips untuk tukar Jorginho dengan juga Welbeck lah di barisan depan untuk Brighton punya. Jadi untuk sahabat saya nampak ada Van der Ven. Kita tengok pertahanan Spurs ni mengecewakan. Adakah sahabat akan kekal bersama Van der Ven? Saya pun ada planning juga untuk jual Van der Ven ni. Cuma saya akan letak dia di bangku simpanan lah untuk ini minggu. So saya akan gunakan. Sahabat nak guna siapa tu? Kalau bench kan Van der Ven, sahabat nak masukkan siapa? Okoli ke? Ya, Okoli. Saya akan cuba masukkan Okoli. Saya akan cuba masukkan Okoli sebab saya dengar guna juga Okoli tu. Ya, memang guna. Sebab saya dengar Westergaard pun dah fit. Saya rasa mungkin ada gandingan situ pun saya rasa okey untuk Leicester lah. Jadi kalau Westergaard kalau dia dah fit semula, yang Leicester main 2 pertahanan. Jadi mungkin adakah Faiz yang akan dikorbankan ataupun dia akan main 3 pertahanan? Saya rasa mungkin Westergaard mungkin masih dalam bangku simpanan sebab dia baru okey daripada injured. Mungkin next game mungkin dia akan main lah. Cumanya memang saya akan buat pertukaran untuk defender lah. Sebab saya tengok saya punya defender pun agak teruk jugalah. Sahabat dah tanpa pertahanan Arsenal dari game week 1 ke? Saya buat pertukaran game lalu lah. Saya buat hit untuk dapatkan Palmer dengan juga Mykolenko. Saya korbankan Gabriel sama Trossard. So saya ambil Mykolenko sama Palmer lah. So kira berbaloi jugalah. Palmer dapat lah. Ya. Dapat point. Berbaloi. Gerakan yang bijak tu. Gabriel pun blank. Ya, itulah. Sekarang pula injured. Mykolenko untuk ya, betul. Dan sekarang pun Arsenal pun punya defender masih injured lagi. So kira agak berbahaya jugalah bila bertemu dengan Newcastle nanti.
Jadi dia yang pairing tak ada, memang saya nampak lemah lah. Saliba dan Gabriel tak ada memberi kesan kepada pertahanan Arsenal. Ya, betul. Itu yang mungkin advantage dengan Newcastle lah. Ditambah lagi dengan Isak pun sudah fit, so mungkin ini ancaman untuk Arsenal lah kali ini. Jadi sahabat, Vardiol adakah simpan sepanjang musim sahabat? Ini memang saya punya manpower lah yang saya kena simpan dari awal ni, saya ambil ni. Dari awal. Oh, dah lama game week 1 Dari game 1 saya ambil, termasuk tu Salah, Mbembo sama Johnson lah. Itu player awal lah, termasuk tu Haaland. Saya kekalkan sampai sekarang lah. Jadi tak silap saya, antara Rico Lewis versus dengan Vardiol, saya rasa Vardiol lah top kan sekarang dia punya point. Itu differential sahabat lah saya rasa. Itu differential lah, sebab sekarang point Vardiol pun sudah meningkat, tak silap saya dalam 0.2 million ke, tak silap saya, dah sudah naik. So mungkin dalam pertengahan minggu ataupun mungkin hari Jumaat mungkin dia akan naik lagi, sebab saya tengok pun untuk transfer in pun saya tengok pun Vardiol dalam tempat keempat lah untuk top player lah, top transfer player untuk season untuk minggu ni. Jadi saya lihat sahabat ada Carvalho daripada Brentford. Apa yang sahabat akan buat ataupun jadikan bench for dia saja? Saya planning untuk jadikan dia bench lah, sebab ni saya tengok dia punya game, dia macam super sub, boleh jadi super sub, sebab beberapa game yang lalu dia masuk minit permainan memang kurang. Jadi bila dia masuk tu dia boleh buat sesuatu lah. So saya akan mungkin simpan Carvalho sebab dia punya harga pun tak mahal je. So mungkin saya akan korbankan Johnson untuk ambil tu Jorginho Rutter lah. Baik sahabat, untuk bajet dalam duit dalam bank sahabat, ada 0.1 million. Jadi apa perancangan sahabat? Perancangan perpindahan game week ni ataupun game week ni sahabat nak rolling? Untuk game week ni saya stay. Saya tidak akan buat apa-apa pertukaran. Untuk saya simpan 2 tips untuk game week 11 lah. Saya tengok game week 11, sebab planning nak ambil Ad-Nouri. Cumanya sudah kena 4 kad kuning, so agak berbahaya jugalah mau ambil dia ni. Sebab bukan saja Ad-Nouri yang ada, dalam Wolves tu Semedo pun kena, Totti pun kena. So 4 kad kuning. Dan 3 player ni adalah player utama. So bila diorang melawan Crystal Palace nanti, ketiga-tiga player ni, Totti, Ad-Nouri dan juga Semedo adalah player utama. Sekiranya ketiga-tiga ni kena kad kuning pada masa yang sama, confirm lawan Southampton tiga-tiga tiada main. So kena bijak buat pertukaran lah. Sebab kita takut antara ketiga-tiga ni salah satunya akan kena ataupun salah keduanya. Yang sering saya tengok Semedo lah, memang sering kena kad. Ditambah lagi dengan lawan Eze, saya rasa mungkin agak keras juga lah nanti permainan Wolves ni. Untuk melawan Eze dan juga Mateta, bukan calang-calang player, memang dia jenis laju. So mungkin ada bentesan ke, ada marking ke, so potensial kad kuning tu agak tinggi lah. So hati-hati kepada manager-manager yang ada 3 player ni lah. Ada yang baru beli game week lepas dan dapat pulangan 1 gol. Jadi macam mereka simpan lah. Jadi yang belum ada ni, yang berfikir ni, sebab kita nak targetkan jadual Southampton tu.
Jadi Ya, kalau betul. kena game week ni, biarlah. Itulah harapan kita. Game week 11. Sebab saya tengok Aturi sekarang dalam top 3 transfer in ini minggu. Top 3. So, Ya, tu sebab dia sekarang dia naik kan 4.6 ya, tak silap. Pasal transfer in lah. Jadi ya mungkin betul. manager yang beli dah ada bench lah. Dia orang dah standby bench kot. Pastikan batchnya dia boleh main lah. Standby boleh main untuk next game. Dan kalau boleh bench tu yang boleh main 90 minit lah. Jadi dia punya bench tu kira kuat lah. Jadi sahabat akan roll game week ni dan game week depan ada 2 free transfer. Jadi Ya. apa yang sahabat rancang nak buat 2 free transfer game week depan? Kalau Ad-Nuri tidak kena cut, mungkin saya ambil lah Ad-Nuri. Jadi kira selamat lah biarpun dia kena cut merah pada masa tu. Next game, nak kisahlah. Yang penting lawan Southampton. Itu kira saya punya target Ya, lah. betul. Kita nakkan Southampton tu kan. Itu yang saya pun betul. berfikir kan. Kalau in awal-awal kan gantung kita nak game Southampton. Kalau kata gantung game Southampton, tak payahlah beli dulu. Tak payah beli dulu. Betul. Sebab saya pun planning, saya simpan 2 tips ni, planning untuk ambil Ad-Nuri sama Kunha lah. Cumanya saya tengok Warna punya apalah keadaan tu macam mana. Kalau dia fit okey pada masa lawan Southampton tu, saya akan ambil Ad-Nuri sama Kunha lah dengan 2 tips tu lah. Dengan mengorbankan Jadi tu pertahanan siapa yang sahabat akan korbankan untuk Ad-Nuri? Van de Ven. Van de Ven, jadi kita 4.6 kalau kita lihat sahabatnya bajet ada 4.6, jadi harga samalah sekarang. Jadi yang untuk Cunha, sahabat akan korbankan siapa sahabat? Kalau nak cukup bajet mungkin Ad-Nuri dulu lah, sebab Cunha punya Cunha 6.5 kan. Kecuali Larsen lah, sahabat korban ambil Strand Larsen. Itu yang boleh untuk gantikan Calvert-Lewin. Ya, betul. Dia masalah sahabat Calvert-Lewin ni, sebab saya pun ada. Game week 11 dia jumpa West Ham away. Game week 12 tu dia jumpa Brentford home. Yang tu yang kita fikir Brentford home sedap juga tu sebab pertahanan mereka ketum. Itu kena fikir panjang sikit. Tapi ada 2 minggu lah. Ada 2 minggu lah. Ada 2 minggu untuk game week 11 ke game week 12. Untuk penonton-penonton di luar sana, kita akan ada IB sekali lagi sebelum Christmas lah. Jadi ada masa lah nak fikir. Siapa yang masih simpan DCL masa tu masih boleh fikir lagi lah. Itulah sebab IB ni pun masalah juga. Player-player balik cedera, tips dah tak ada, habislah. Pasal buat hit ke apa itulah. Kalau macam kita punya player ni masih boleh go through, kita pakai je lah. Jangan beli player yang beli player begitu-begitu yang tidak tengok tidak fikir next game. Itu akan masalah lah. Sebab IB ni pun memang teruk jugalah, sebab selalu player balik confirm injured lah. Ramai. So mungkin saya akan simpan tips, tengok pada keadaan tu macam mana lah. Jadi yang kita dah tahu sekarang pattern Arne Slot dan Hustler. Player-player yang jauh macam Japan, Mitoma dia orang akan bench. Macam Slot dia akan benchkan si Luis Diaz, Darwin. Jadi yang tu pun kena baca kat sahabat tu. Ada manager yang suka benchkan selepas IB jadi risiko nak bawa masuk player-player ni. Sebab diorang punya tempoh perjalanan tu agak panjang. Dari negara Eropah dengan benua Afrika apa semua memang ambil masa lah. So kalau diorang rest dalam 2 hari begitu memang tak dapat untuk EPL lah, mungkin bench lah, begitulah. Dan ni sesuai kena dengan masalah Diogo Jota. Dia disahkan takkan fit
sehingga IB. Jadi ramai yang berfikir, wah apa salah ambil Darwin. Tapi kena ingat yang berfikir begitu game week 12 mereka ada tugasan bersama skuad kebangsaan mereka. Jadi Darwin ni akan ke Uruguay Jadi kalau sahabat beli game dapat pakai mungkin 2 game week lah. Game week 10 dan game week 11. Game week 12 dah pening beli. Itu masalah tu. Itulah kita kena tengok info dan juga player-player ni asal dari mana. Selalunya memang asal yang jauh-jauh ni memang selalunya akan bench lah. Walaupun main pun mungkin tidak 90 minit untuk mengelakkan kecederaan lah. Dan sahabat, penyerang yang sedang form ialah Raul Jimenez. Dan mungkin ada yang terlepas pandang, Raul Jimenez bermain dengan skuad kebangsaan Mexico. Jadi itu pun risiko game week 12. Siapa yang in dia game week ni kena fikir panjang lah, siapkan bench ke apa yang patut. Sebab itulah paling bagus untuk simpan tips lah. Guna tips tu selepas IB. Saya rasa itu lebih elok lagi lah. Macam saya punya planning, sekiranya line up saya ni masih okey, saya akan teruskan. Mungkin simpan 3 tips. Mungkin lepas IB baru buat percaturan balik lah. Mana-mana injured ke apa ke, so kita boleh buat pertukaran tanpa hit lah. Jadi sahabat masih ada wildcard. Sudah pakai game week 7. Tapi pakai itu pun ke laut. Nak menjadi. Saya guna game week 6 tapi masa tu borong aset Arsenal kan. Habis. Kan dia kalah dengan apa tu Leicester tak silap, bola 2 biji. Memang ketum lah. Ada yang sampai double defender. Saya double defender. Itulah. Salah. Game week tu lah sahabat, yang dekat Twitter ramai sedang tengok Raya turun ke tidak Bas. Game week tu lah. Itulah. Turun cakap turun tak turun, main tak main. Sebab sekarang bila kita tengok untuk kelab-kelab bawahan ni, mereka sudah mula menunjukkan jangan pandang mudah dengan mereka lah. Walaupun Wolves tu belum pernah menang, tapi saya rasa lawan Crystal Palace ni mungkin ada kecerahan lah untuk mereka menang. Sebab diorang boleh tahan imbang tim-tim top, walaupun kalah tapi diorang tahan imbang sampai 2-1, 1-0, so kira kuat jugalah. Cumanya mungkin nasib tidak menyebelahi Wolves, tapi saya rasa mungkin kemenangan pertama mungkin diorang akan capai. Kalau bukan lawan Crystal Palace, mungkin Southampton lah. Baik sahabat, Jamie Vardy. Sahabat ada simpan Jamie Vardy, adakah akan kekal sebagai bench fodder sahabat? Saya akan kekalkan untuk Jamie Vardy lah dalam beberapa game week ni lah. So, saya akan kekalkan dengan Haaland lah. Sebenarnya saya lebih suka menggunakan formasi 3-5-2. Cumanya nak bertukar angin, ubah pergi 3-4-3. Tapi bila saya tengok saya punya rank ada naik. Sebab saya punya rank sekarang dalam 200k lah, 200k plus. So mantap so saya akan gunakan dulu 3-4-3 ni lah. Tengok lepas IB nanti, tengok macam mana mana-mana player yang perlu dibuang, dikekalkan. Nanti saya akan tengoklah lepas IB nanti macam mana. Baik, okey sahabat, ada pesanan terakhir untuk penonton di luar sana untuk menghadapi game week 10 sahabat. Okey, pada sahabat-sahabat di luar sana yang hendak membeli player, pastikan kita tahu player tu, satu, dia berapa kad yang dia sudah dapat. Sebab 5 kad kuning pasti dia akan ban. Okey, yang kedua, jangan terlalu cepat buat transfer in. Sebab kita tidak tahu, sebab selalunya
midweek sekarang ni, pertengahan minggu ada game. Tak kira lah EPL, Carabao Cup ke, UCL ke UEL, pastikan jangan terlepas deadline lah. Kalau macam hari Sabtu, tengok hari Sabtu tu dan buat transfer in, selepas tu conference lah untuk tengok mana-mana player yang injured. Dan yang ketiga yang saya selalu buat lah, kena yakin dengan kita punya player lah, itu je. Betul sahabat, betul, kena yakin sebab ada yang dah tekad nak jual Haaland. Tapi jangan kelang kabut pula minggu depan dia form Betul. Ya betul. Itu yang takutkan, sebab saya dah tengok kawan-kawan pun tengah Haaland dan outkan sudah. So jangan terburu-burulah, takut nanti dia lawan Bournemouth pula sampai 3-4 gol, tidak tahu. Itu yang bahaya tu. Sebab dan pemilikan Haaland sangat tinggi, itu yang bahaya. Ya, pemilikan dia tinggi. 15.2. Kalau nak ambil balik tu memang payahlah. Memang akan banyak jual harta benda kalau begitu. Baik. Terima kasih sahabat atas tips dan pesanan yang diberikan. Itu saja dari rakan FPL. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ingat, saya bukan Sifu. Saya hanya berkongsi info. Assalamualaikum.